أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر باسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماكثين فيه ابدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لابائهم كبرت كلمه تخرج من افواههم ان يقولون الا كذبا فلعلك باخع نفسك على اثارهم ان لم يؤمنوا بهذا الحديث اسفا انا جعلنا ما على الارض زينه لها لنبلوهم ايهم احسن عملا وانا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والركيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا رب ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم <تضحكي> سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم وآتيناهم آياتنا فكانوا أنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما إلا بالحق فإن الساعة لآتيه فاصبح الصفح الجميل Inna rabbaka huwal khallakul alim. Sadaqallahul azim. Dan sebenarnya penduduk kampung Aikah adalah orang-orang yang berlaku zalim. Maka kami membalas kezaliman mereka itu dengan azab yang membinasakan dan sesungguhnya kedua-duanya itu terletak di jalan yang terang yang masih dilalui orang dan demi sesungguhnya penduduk al-hijr telah mendustakan rasul-rasul dan kami telah berikan kepada mereka tanda-tanda yang membuktikan kebenaran agama dan rasul kami dalam pada itu mereka terus juga berpaling mengingkari dan mereka memahat sebahagian dari gunung ganang sebagai tempat tinggal dengan keadaan aman dari sesuatu bahaya meskipun demikian mereka dibinasakan juga oleh letusan suara yang menggemparkan bumi pada waktu pagi maka apa yang mereka telah usahakan itu tidak dapat menolong mereka sedikit pun dan ingatlah Tiadalah kami menciptakan langit dan bumi. Serta segala yang ada di antara keduanya itu melainkan dengan cara yang sungguh layak dan berhikmah. Yang sesungguhnya hari kiamat itu tetap akan datang. Oleh itu biarkanlah golongan kafir yang mendustakanmu itu wahai Muhammad. Serta layanlah mereka dengan cara yang elok. Sesungguhnya Tuhanmu Dialah yang menciptakan sekalian makhluk. Lagi maha mengetahui akan hal mereka. Masih lagi kita berada dalam penafsiran surah Al-Hijr. Surah yang ke-15 pada juzuk yang ke-14. Pada ayat yang ke-78 sehingga ayat 86. Ayat-ayat yang kita bacakan ini merupakan kisah-kisah yang Allah Taala ceritakan kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bukan kepada manusia sejagat bagi menghiburkan Rasulullah dan memberi kekuatan kepada baginda dalam berdakwah dan sebagai amaran dan peringatan kepada yang mengingkarinya yang menolak yang tidak menerimanya serta sebagai iktibar dan pengajaran kepada orang beriman sepanjang zaman kalau sebelum ini kita membacakan kisah Adam dan Iblis. Diikuti dengan kisah Ibrahim dan Lu, Dan pada kali ini kita akan membaca pada ayat yang ke-78 sehingga 86. Itu kisah Ashabul Aikah. Yang merupakan kaum Nabi Allah Shu'aib AS. Dan juga kisah yang menceritakan kisah Nabi Allah soleh yang ber yang bertembung dengan kaumnya yang dikenali dengan kaum Samud di satu kawasan bernama Hijr yang menjadi tajuk surah ini Al Hijr bila Allah Taala menyatakan wa in kana ashabul aikah la zalimin. Sesungguhnya penduduk negeri Aikah. Negeri Aikah Perkataan Aikah itu sendiri memberi maksud negeri yang subur. Itu merujuk kepada pokok-pokok yang begitu banyak dalam negeri tersebut. Dek kesuburannya, maka seolah pokok itu mengelilingi antara satu sama lain. Maka disebut Aikah. Jadi pokok yang subur yang paling mengeliling antara satu sama lain. Kerana banyaknya pokok. Pokok ni keliling pokok ni, pokok ni keliling pokok ni. Maka dinamakan Ashabul Aikah. Ashabu Aikah ini merupakan kaum Nabi Allah Shu'aim AS. Dan kita mengetahui bahawa kaum Nabi Allah Shu'aim AS ini di mana Nabi Allah Shu'aim diutuskan pada dua tempat. Satu Madian, satu Aikah. Dan kedua-duanya ini telah dibinasakan oleh Allah. Pada permulaannya dibinasakan kaum Nabi Allah Shu'aib yang meninggal atau yang duduk di kawasan Madian. Dan pada ayat yang kita bacakan pada malam ini, kaum Nabi Allah Syuaib juga yang mereka tinggal di satu kawasan yang disebut Aikah yang kita yang bermaksud pokok yang subur. Bila Allah Taala menyatakan fantaqamna minhum, kami telah mengazab mereka. Yani kami telah membinasakan mereka bi syiddatil har dengan kepanasan yang melampau. Kepanasan yang melampau wa innahuma dan sesungguhnya kedua negeri itu iaitu negeri Aikah dan negeri Sadum kaum Nabi Lut yang kita bacakan semalam Nabi imam min mubin iaitu berada pada jalan yang begitu jelas dan terang yang dilalui oleh penduduk Mekah Di penduduk Mekah mereka nak pergi ke Syam berdagang di Syam mereka pasti melalui Aikah ini sebagaimana mereka melalui kota Sadum dan kedua kota-kota ini Allah menyifatkannya sebagai labi imam yang mubin. Labi imam yang mubin yang ini kalau kita sebut imam, imam lah. Mubin yang jelas. Maksud imam di sini ialah jalan. Artinya kedua kaum ini yang Allah Ta'ala telah binasakan berada pada jalan yang jelas. Maksudnya dia berada pada pertengahan jalan laluan orang-orang musyrik Mekah. Orang-orang musyrik Mekah Allah sebut dalam surah Quraisy. Allah berfirman li ila fi Quraisy ila fihim rihlat asy was-saif. Kata Allah li ila fi menjadi kebiasaan kepada orang Quraish. Ila fihim kebiasaan mereka itu rihlat asy was-saif melakukan perjalanan pada musim sejuk dan pada musim panas. Ini dua laluan utama. Bila datang musim panas, maka orang-orang Mekah, musyrik Mekah, mereka akan berdagang di bumi Syam. Sebab Syam ni, kalau sejuk, dia sejuk sangat. Kalau dipanas, panasnya masih lagi sederhana. Dek kerana kedudukan geografi. Manakala pada musim sejuk, mereka akan pergi berdagang di bumi Yaman. Yaman ni kalau musim panas memang dipanas panas. Musim sejuk pun dipanas panas. Sebab keadaan negara yang berpadang pasir, berbukit-bukit. Maka orang-orang Mekah bila mereka nak berdagang mereka cari negara, mereka pergi negara tadi ketika cuaca yang sederhana. Kalau Yaman memang terkenal dengan panas, lalu mereka pergi pada musim sejuk. Manakala Syam terkenal dengan musim sejuk, mereka pergi pada musim panas. Itu dipanggil rihlah, perjalanan. Ini strategi perniagaan yang hebat. Supaya bila kita, tuan-tuan sebagai contoh, kalau tuan-tuan melancong negara orang, kita nak Manfaatkan betul-betul masa tu sebab kita bayar mahal. Kita pergi Turki musim sejuk, ugi. Main salji dua hari je seronok. Lepas tu semua pecah lidah, pecah bibir, pecah semua. Maka orang akan pergi pada musim sekian. Musim bunga misalnya. Ini negara sejuk. Contoh orang yang bijak travel dia tahu nak pergi musim mana. Kita musim, kita musim ada duit je. Musim ada duit. Kalau musim tak ada duit, misalkan, cakap lah musim apa kita orang tak lagi. Dia orang travel bijak ni dia tahu membaca cuaca sebab dia dapat manfaat yang banyak. Terutamanya badan kita ni yang mungkin tak sesuai dengan cuaca lain. Kita dah ada lelah sikit, batuk sikit, pergi kita ada sejuk, turun mati. Sebab lelah. Atau kita jenis misal katanya tak boleh panas-panas. Kita pergi negara yang panas, mungkin kita ada masalah. Saya ingat dulu bila senak ke Yaman. Senior saya kata, Ustaz negeri Yaman ustaz kena biasa panas benda Biasa tidur tak ada ekor benda Biasa tak pakai baju Sebab negaranya panas Susah terdengar dia cerita Supaya waktu perjalanan kita tu sesuai Maka ini Perjalanan yang dilalui oleh Mursi Kimkah Mereka melalui semua tempat-tempat Yang Allah pernah binasakan Sama ada Yaman Mereka mengenali Tamadun Sabak Yang Allah akan sebut tentang sejarah Sabak bukan di surah Sabah. Ataupun mereka nak ke Syam, mereka akan lalui kawasan Hijir. Hijir juga dikenali sebagai Madain Saleh. Madain Saleh. Dan juga mereka mesti melalui kota Sadum dan juga kota Madian dan juga kota Aikah. Ini empat tempat mereka lalu dan ke tempat keempat-empat tempat ini yang Allah binasakan kaum. Yang menderhaka pada Allah, yang menyembah berhala, yang menolak Rasulnya yang mempersendakan, yang mempermainkan, yang memperolokkan mukjizat-mukjizatnya. Maka Allah bawa kisah ini bagi mengancam orang-orang kafir. Dan menjadikan orang beriman senantiasa mengambil aktifah. Dan menghiburkan Nabi SAW supaya terus kental dan kuat dalam dakwah. Kerana perjalanan dakwah memang begitu. Tapi kemenangannya pada Islam dan pada umat Islam. Kemenangannya ialah Allah akan membinasakan setiap golongan penderhaka. Sehingga bahagian mereka dibinasakan tanpa tinggal keturunan. Sebagaimana kita ceritakan tentang kisah kaum Nabi Lut. Tak ada keturunan. Tak ada seorang pun yang tinggal. Yang selamat hanya Nabi Allah Lut dan kedua anak perempuannya. Yang lain semua binasa. Yang ada perangai jahat, yang cenderung jahat, yang memang busuk dengan orang jahat. Semua Allah binasa. Tak kira lelaki, tak kira perempuan. Supaya kita tahu bahawa azab Allah bila datang dia akan menyeluruh. Pada siapa sahaja yang bersubahat. Siapa yang bersubhat? Kan itu Allah ingatkan kita. Wala tarkanu ila alladhi nazalamu fatamassakumun Jangan condong pada orang yang jahat. Nisai kamu juga akan dibinasakan oleh Allah dengan api neraka. Lalu kata Allah, wa atainahum ayatina. Wala kadzdzaba ashabul hijr al Dan demikian juga sesungguhnya ashabul hijr, penduduk negeri Hijr. Mereka juga mendustakan rasul-rasul yang diutuskan. Baik, sedangkan Hijir ini ini kaum Samud. Bila disebut perkataan hijir itu satu lembah antara Madinah dan Syam yang didiami oleh kaum Samud. Di mana tempat tersebut usamma kullu makan hatta bil Sebab apa namanya hijir Atau disebut dengan dengan baris yang betul Hijrun. Suratul Hijri. Harap kadang, kadang dia baca laju. Dia punya harakan. Dia panggil Hijr. Hijr. Iaitu satu kawasan yang dilengkungi oleh batu-batu. Sebab tu kita panggil Hijj Ismail. Tak tahu Hijj is hij Ismail. I mean, Hijj Ismail. Apa maksud Hijj Ismail? Di mana dia lengkungan. Lengkungan. Dan dikelilingi oleh batu-batu. Yang ni batu Kaabah. Hijj ini kerana kawasan Madain Saleh Keliling semua batu-batu. Lalu mereka memahak batu-batu menjadi tempat tinggal mereka. Tempat kediaman mereka. Istana mereka. Tempat simpanan makanan mereka. Bukan di pahat gunung ganang ini Menjadi kubur-kubur mereka Bukan dewan-dewan mesyuarat mereka Bukan semua perkara yang memberi manfaat pada mereka Maka perkataan hijr Iaitu kawasan yang dikelilingi oleh batu Kerana itu dinamakan hijr Ismail Hijr Ismail kan dilengkungi. Dia melengkung dan kelilingi batu Sama ada batu kambar itu sendiri Dan batu yang melengkung itu sendiri Maka lengkungan itu disebut hijr Hijr Dan hijrun juga kalau kita terjemah secara Literally dari bahasa Arab maknanya kepangkuan. Fi hijri pada pangkuanku. Maka itu maksud hijr. Hijr di sini yang dimaksudkan ialah lembah antara Madinah dan Syam. Iaitu tempat kediaman kaum Samud. Kaum Samud juga dipanggil Ashabul Hijr. Samud, ya Samud. Sebab Allah sebut dalam ayat yang lain. وَسَمُودَ الَّذِي نَجَابُ dan kaum Samud yang memahak gunung ganang di lembah-lembah menjadi tempat tinggal mereka. Dan mereka juga dikenali dengan Ashabul Hijr. Penduduk yang tinggal di kawasan berbatu-batu ini. Yang dikelilingi oleh batu-batu. Demikian telah mendustakan penduduk negeri Hijr ini ke semua Rasul-Rasul. Walau kita tahu bahawa mereka cuma mendustakan Nabi Allah SAW Kenapa Allah takbirkan dengan semua Rasul? Nak beritahu apa yang Nabi Allah Saleh bawa sama dengan nabi-nabi lain bawa. Mendustakan satu rasul berarti mendustakan semua. Kerana semua rasul-rasul membawa risalah Allah bukan membawa pendapat peribadi. Kerana itu Allah menyebut walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula an ya'budullaha wasyanibut tagut. Sesungguhnya kami utuskan bagi setiap negeri itu seorang rasul yang mengajak manusia menyembah Allah dan menjauhi tagut ini yani menjauh menjauhi syirik kepada Allah, menyembah berhala atau sebagainya. Maka disebut mereka mendustakan Rasul kerana semua Rasul bawa manhaj akidah yang sama. Kalau pun datang Nabi lain juga akan didustakan sebab manhaj sama. Kalau bukan Nabi Allah S.W.T. atau Nabi lain misalnya Nabi Musa atau Nabi Isa, mereka akan mendustakan kerana mereka bukan mendustakan Rasul itu ajaran yang dibawa oleh Rasul itu. Sebab itu Allah sebut tentang Nabi Muhammad SAW. Fa'innahum la yukazibunaka. Wahai Muhammad, mereka bukan menolak kamu. Tapi menolak ajaran yang kamu bawa. Mereka tak tolak kamu. Mereka bukan mendustakan kamu secara peribadinya. Tapi apa yang kamu bawa? Untuk boleh saja Rasul-rasul tadi kalau nak mulia di si kaum, buang je apa yang Allah perintah. Supaya mereka mendapat tempat mulia di kalangan masyarakat. Tapi lihat bagaimana mereka mendahului reda Allah dan reda manusia. Mereka mendahului reda Allah. Tak apalah yang aku bawa ni. Kalau kau benci pun aku tak kisah. Lalu mereka terus membawanya sehingga Allah Ta'ala menentukan bagaimana keadaan. Ya, kalau Rasul-Rasul nak mulia, nak cuma nak dapat sokongan rakyat-rakyatnya, maka mereka boleh buang ajaran itu. Dan duduk bersamanya. Sebab itu semua Rasul-Rasul, Sebelum mereka diutuskan, mereka ialah kaum yang dihormati. Orang yang dihormati, dipuji. Di, dianggap mulia, keturunan mulia. Tapi setelah sebab mereka membawa perintah Allah, lalu mereka dikeji dan dibenci. Untuk menunjukkan bagaimana suara ramai bukan penentu pada kebenaran. Dan kebiasaan orang ramai lebih mengikut hawa nafsu berbanding mengikut perintah Allah. Dan itu berlaku sepanjang zaman sehingga hari kiamat, melainkan bila datang kemenangan Islam. Sebab tu kita tengok tuan-tuan bila masjid, orang tak ramai. Bila tempat hiburan, orang ramai. Bila tempat-tempat maksiat, tak payah ajak, tak payah SMS suruh datang. Dia datang sendiri. Kalau tempat-tempat baik, tuan-tuan sekalian, kena beritahu. Kena camping, baru mungkin datang. Kerana kebanyakan manusia, kata Allah, cenderung kepada kebatilan. Hawa nafsu. Maka bila para rasul ni bawa kebenaran, maka kebanyakan menentang. Kan itulah sifat kebiasaan hawa nafsu tapi para rasul para nabi tetap membawa amanah Allah taala ini kata Allah wa atainahum ayatina kami berikan kepada mereka seluruh tanda-tanda kebenaran kami fakanu anha mukridin, namun mereka kekal berpaling diberikan unta sebagaimana mereka minta unta tu mereka nak mereka kata wahai nabi Allah soleh kalau benar kamu nabi keluarkan daripada batu ini min hijaratis sama iaitu batu yang beku ni keluar daripadanya unta. Dengan sifat begini begitu, maka tiba-tiba keluar unta macam mereka nak. Dan keluar bersamanya anak unta. Unta keluar dengan anak unta sekali keluar. Dan mereka buat perjanjian. Kata Nabi Allah Saleh AS, sehari untuk kamu, sehari untuk unta bagi minum. Tasik ataupun sumber air yang ada tempat ini. Dan kamu boleh mengambil susu sebanyak mana kamu nak. Pada waktu unta ini tidak minum air, kamu boleh perah susu dia. Banyak mana nak ambil lah. Tak ada catuan. Ini suatu pertukaran yang baik sebab Allah tukar daripada air menjadi susu. Mereka boleh meminum sesuka hati mereka sebanyak mereka nak. Mereka bersetuju. Tetapi segala tanda kebesaran Allah dan mujizat tetap didustakan. Dan ayat ini menghiburkan Rasulullah sebab bila orang musyrik Mekah minta macam-macam mukjizat untuk percaya, Allah Taala kata jangan. Mereka tetap mendustakannya sebagaimana kaum Nabi Allah S.A.W yang mendustakan. Walaupun kamu ikut apa yang mereka nak, tukar Mekah dari kebun anggur, kebun kurma, gunung ganang tukar jadi emas, bukit Safa dan Marwah jadi emas. Keluar mata air dan sungai-sungai di Mekah, mereka kekal kufur padamu. Bahkan mereka akan kata ini sihir dan sebagainya. Maka jangan dilayat. Kerana khitab atau perintah beriman ini, ia diseru pada akal manusia. Bukan pada mata manusia yang perlu lihat itu dan ini. Kerana akal yang memproses kebenaran. Kalau akal tadi berfikir tentang kebatilan yang telah mereka pegang. Kebenaran yang mereka dengar. Dan nah saya tidak memerlukan apa-apa tanda. Sebab itu umat akhir zaman tidak perlukan pada mukjizat. Kerana mereka melihat tanda-tanda tadi tanda dengan akal yang Allah berikan pada mereka. Sebab itu, tuan-tuan sekalian, bila Allah Ta'ala nak beri kebaikan pada satu umat. Kebaikan pada satu umat, maka mereka ini banyak menggunakan akal mereka. Untuk berfikir sehingga mereka beriman pada Allah. Bukan Allah tunjuk benda-benda aneh baru nak beriman. Tidak. Ini sifat orang yang benar-benar. Sebab itu, Abu Bakar Al Siddiq, dia tak tengok benda ajaib untuk beriman. Tapi dia berfikir kebenaran. Akhirnya masuk Islam. Umar Al-Khattab juga begitu. Bukan dia tengok benda-benda pelik, lalu dia pun beriman. Tidak. Dia berfikir. Akhirnya dia beriman. Uthman juga begitu. Ali juga begitu. Bukan sahabat-sahabat utama, sahabat-sahabat besar. Bukan kerana mereka melihat mukjizat, Tapi kerana mereka menggunakan akal yang Allah berikan. Mendengar wahyu Allah. Ya benar, Al-Quran itu mukjizat, Tapi bukan mukjizat macam orang kafir nak. Ia sebenar-benar mukjizat kerana Al-Quran menggerakkan akal. Itulah sebenar-benar mukjizat. Kerana ia akan bersifat kekal sampai bila-bila. Tapi mereka lebih suka melihat mukjizat mu yang dipandang oleh mata. Walau ia perkara yang akan berakhir. Lepas itu mu'jizat bagikan dua. Satu dipanggil mukjizat maknawiyah. Satu dipanggil mukjizat hisiyah. Mukjizat mu hisiyah yang dilihat oleh panca indera. Namun mukjizat ini bila berlaku bertukar zaman, orang dah tak nampak. Tongkat Nabi Musa mana kita nampak. Satu lagi mukjizat maknawiyah. Maknawi. Bukan melalui panca indah, tapi melalui akal kita. Itu mukjizat Al-Quran. Maka dengan Al-Quran, kita melihat kebenaran. Kita mengetahui, kita mengenali Allah SWT. Maka Allah nak suruh akal berfungsi. Bukan dengan melihat benda-benda ajaib, lalu baru nak percaya dan nak ikut. Kemudian kata Allah, Wakanu adalah mereka, yang ni kaum Ashabul Hijr. Penduduk Madian, penduduk Hijr, yang ni kaum Nabi Allah SAW. Yang naminal jibat. Mereka memahat gunung ganang menjadi rumah mereka. Aminin. Dalam keadaan mereka hidup dengan aman. Dalam keadaan mereka hidup dengan selamat. Dalam keadaan mereka hidup dengan keadaan yang selesa. Allah beritahu antar nikmat mereka. Mereka boleh bina rumah sendiri daripada gunung ganang. Lalu dalam gunung ganang tadi mereka simpan banyak harta benda mereka. Di mana kaum Nabi Allah Saleh ini dia ada dua penempatan. Satu penempatan di kawasan pergunungan yang disebut Hijri. Satu satu lagi di kawasan sahih, di kawasan tanah rata. Di mana pada situasi biasa mereka akan duduk di tanah rata, bila situasi banjir dan sebagainya mereka akan hidup di kawasan pergunungan ini. Mereka duduk di kawasan ini. Dua negeri yang Allah Taala ceritakan dalam surah A'raf sebelum ini, bagaimana kedua-dua ini juga dibinasikan oleh Allah. Tetapi Allah Ta'ala nak sebut yang pertama tentang bagaimana gunung ganang yang besar boleh mereka pahat. Kita panggil kuari, kita ambil tanah kat bukit, kat gunung, kita pun buat rumah. Mereka jadikan gunung tu sendiri, pahat-pahat jadi penempatan. Dan Allah kekalkan itu sampai hari ini. Siapa pun yang pergi ke Saudi, pergi di kawasan Madad Insol yang mereka dapat lihat kesan itu sampai hari ini. Kesan-kesan. Yang Allah kekalkan benda tu sampailah hari kiamat. Sebagai satu bukti kebesaran Allah dan kebinasaan mereka. Fa'akadatuhum sayhatu musbihin. Lalu mereka dibinasakan dengan suara yang kuat pada waktu pagi. Tuan-tuan sekalian kalau kita baca kisah Nabi Lut dan kisah Nabi-Nabi lain, kebinasaan biasanya bermula subuh hari. Sebab itu kata Nabi SAW, Man subuh fahuwa fi zimmatillah. Siapa yang semayang subuh, dia dalam jaminan Allah, keselamatan Allah kerana bermula bala Allah bermula subuh bila datang subuh maka datanglah musibah malapetaka yang besar sebab itu tuan-tuan jangan -tuan tinggal solat subuh bahkan solat subuh berjemaah kerana ia bukan sekadar menjadikan kita berada dalam jaminan Allah bukan menjadikan kita selamat daripada sifat munafik sebab orang munafik subuh paling payah sekali maka bila kita bangun subuh apatah lagi kita berjemaah Pertama kita mendapat jaminan Allah. Diceritakan Salim iaitu anak kepada Abdullah bin Umar. Bila satu hari seorang pemimpin zalim panggil dia untuk membunuh yang mereka anggap sebagai penderhaka kerajaan atau buah. Maka Haji Yusuf Al-Thakafi waktu itu jadi ketua. Dia panggil saling yang ulama besar Madinah. Ambil pedang ni bunuh dia. Kalau kamu tak bunuh, kamu ni macam menyokong dia. Di mana hajjah dia suka menguji ulama nak tengok cendung kat mana, sokong kat mana. Kalau nampak tak sokong dia, maka dia akan reka alasan untuk menduduk. Memberontak negara dan sebagainya. Maka dipanggil Salim. saling pun datang. Ulama besar. Anak pada Abdullah bin Umar. Jadi kenal ni sebagai fukaha usab'ah. Tujuh ulama yang terbesar di Madinah. Dia berikan pedang sila bunuh orang ni. Salim pun ambil pedang. Pergi. Salim tanya dia satu soalan. Hassalaita subh. Hassalaita subh. Salat subuh. Lalu kata orang ni, uktul ni. Bunuhlah aku apa nak tanya-tanya soalan subuh. Paman balis soal. Tanya buat apa? Uktul ni. Idrib ni. Pukul aku. Pancung kepala aku. Lalu kata salim aku tanya jawab lah. Salaita subh. Hmm, salat subuh tak? Lalu kata dia, salait. Naam, salait. Eh nak. Ya saya solat. Lalu Salim pun baling pedang. Dia baling pedang. Dia keluar. Lalu kata Hajjaj. Kenapa kamu tak buat? Lalu kata dia aku mendengar Rasulullah bersabda. Man salah subuh fahuwa fi zimmatillah. Siapa semuanya subuh dia dalam jaminan Allah. Dan aku tak berani kacau orang yang dijamin oleh Allah. Ha, mau berani buatlah lah. Aku tak berani. Maka Hajjah pun tak jadi bunuh dia. Bebas nak beritahu sahnya solat subuh. Dan kita nak cerita bila Allah Taala sebut fa akhazathum as-sayhatu musbihin, didatangkan azab itu pada waktu subuh, pada awal pagi. Sebab awal pagi ni orang rasa aman, sebab bila bangun tidur kan kita rasa macam aman. Sebab belum ada kerja, belum ada kita fikir apa-apa, okey bangun. Kita punya planning banyak. Bangun je subuh planning banyak. Pagi nak sarapan sini, tengah hari sini, malam sini bla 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 perancangan. Kita lupa azab Allah yang datang. Kita lupa malu kemauk yang datang. Kita lupa benda-benda yang sepatut kita ingat. Maka dibinasakannya pada waktu subuh. Fama aghna hum ma kan yaksibun. Harta yang mereka kumpulkan yang banyak-banyak mereka letak dalam gunung-gunung yang mereka pahat jadi istana dan tempat kediaman maka tidak memberi manfaat kepada mereka. Fama aghna anhum. Tak beri faedah. Supaya kita juga ingat tuan-tuan sekalian benda kita mu sama. Tak beri faedah. Bila datang waktunya bila datang ketentuan Allah. Maka Allah cerita pertama kaum Nabi Allah Syuaib, itu kaum Aikah. Allah binasakan mereka dengan kita sebelum ni dah cerita kita ulang balik kerana dalam ayat ni sebut secara umum, fantaqamna minum, kami binasakan mereka. Macam mana cara binasa? Bila kaum ini Nabi Allah Nabi Allah Syuaib dia keluar daripada penduduk Madian yang menipu timbangan lalu mereka dibinasakan. Maka Nabi Allah Syuaib AS berdakwah pada Aikah. Maka kawan Aikah pun sama. Mempersendakan Nabi Allah Syuaib AS. Bukan mencabar supaya datang azab. Maka tiba-tiba mereka dilanda kemarau. Selama tujuh hari tak tunggu air. Dengan panas yang bersangatan. Tujuh hari. Sampai garing semua. Berasak. Lalu mereka yang cabar supaya datang azab. Maka kata Nabi Allah, syuaib tak apa. Kalau kamu cabar, kamu tunggu. Maka berlaku kemarau tujuh hari. Tujuh hari ini bukan kemarau biasa. Dengan panasan matahari yang luar biasa. Sehingga naik asap. Dari Tiba-tiba datang awan hitam. Mereka kata syuaib bohong. Tengok awan dah datang hujan. Aduh. Rupa-rupanya yang turun ialah api. Yang turun daripada awan itu api. Yang membakar mereka semua. Rentung habis mati belakang. Itu kesudahan kaum Aikah. Yang mendustakan Nabi Allah syuaib. Manakala kaum Nabi Saleh pula. Atau kaum Mada'in Atau dikenali juga sebagai Ashabul Hijr Mereka dibinasakan dengan gempa yang kuat Dengan suara tempekan teriakan yang kuat Sehingga putus jantung-jantung mereka Dan mereka dibinasakan mereka mati Mereka seperti tunggu-tunggu kayu yang bergelimpangan Maka kekal kediaman mereka tak rosak Sebab itu kediaman mereka kita boleh tengok sampai hari ini Kediaman tak rosak mereka yang mati dan Kerana gempa dan suara peketan yang kuat yang memutuskan jantung mereka dan membinasakan mereka bagaikan tunggu-tunggu kayu mereka. Jatuh ber, bergolekkan. Mati kesemuanya. Maka demikian Allah binasakan. Apa yang mereka ada, apa yang mereka punyai semuanya tidak memberi faedah. Nak beritahu, faedah yang paling utama ialah iman pada Allah. Supaya kita tahu, tuan-tuan, benda yang paling berfaedah untuk kita, iman pada Allah. Kita kalau tak beriman ada benda apa pun, tak ada faedah. Ada keturunan hebat, ada keluarga besar, harta banyak, pangkat tinggi, kawan ramai. Followers pun berjuta misalnya. Apa pun kita ada kat dunia. Kalau kita tak ada iman, kita bawa balik. Jumpa Allah Ta'ala, maka kita tak ada nilai. Bukan di dunia lagi kita tak akan rasa bernilai. Apatah lagi akhirat kelak. Apatah lagi di mana kita dibangkitkan. Masing-masing akan ditanya amal. Bukan ditanya tentang hartanya banyak mana. Amal. Dan kita ada suratan amal. Ini catatan kanan dan kiri. Yang mencatat setiap perbuatan dan kelakuan kita, setiap perkataan dan tutur kata kita. Itulah amalan kita yang kita bawa. Maka kata Allah, fama أَغْنَا makan مَاكَنْ Apa yang mereka usahakan di dunia tak boleh beri faedah dan manfaat. Sebagaimana tak boleh tolong mereka daripada azab di dunia, apa tak lagi azab akhirat. Tak boleh tolong mereka. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَوَاتِ وَالْأَوْتِ wa ma bainahuma illa bil haqq dan tidak kami jadikan langit dan bumi dan apa di antara keduanya melainkan dengan sebenar kenapa pula lepas Allah cerita bab kaum-kaum dibinasakan kemudian Allah cerita tentang langit dan bumi apa kaitan munasabah kat mana kita kena tahu al-Quran setiap ayat dia berkait antara satu sama lain sebab itu kata Imam Ibn Jazari al-Quran ini dia tak wajib wakaf dengan bahasa mudah Quran ni sebenarnya wakaf itu dipanggil wakaf sunat. Dia tak ada istilah wakaf wajib. Wakaf wajib. Kita cuma menamakan wakaf tam. Wakaf tam atau wakaf mutlak. Maksudnya wakaf sempurna. Tetapi setiap ayat Quran sebenarnya dibekai antara satu sama lain. Setiap surah dibekai dengan satu surah sama lain. Sebab dia merupakan satu package. Sebab itu tak boleh tolak walau satu pun ayat Quran. Satu pun huruf. Kan dia berkait. Kita kalau sebelum ni baca surah Ibrahim sebagai contoh. Kita baca sebelum ni surah Ar-Ra'ad. Sebelum ni surah Yusuf. Semua ada kaitan. Sampai kita baca surah Al-Hijj. Kemudian kita akan baca surah An-Nahl. Kemudian kita akan baca surah Isra. Kemudian kita akan baca surah Kahfi. Kemudian kita akan baca Maryam. Kemudian kita akan baca Taha. Kemudian kita akan baca Ambiya. Semua ada kaitan. Walaupun Zohi nampak wakah, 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 wakah. Ha, ni wakah, ni wakah. Untuk memudahkan kita. Untuk memberi faham makna pada kita. Tetapi ulama menyatakan wakaf itu tak wajib. Cuma kesempurnaan dia. Sunat dia. Jadi kalau orang tak berhenti ayat tu dia tak berdosa. Itu makna wakaf. Henti tadi lebih untuk memudahkan cara kita baca dan sebagainya. Tetapi dari seluruh makna dan penafsiran ia berkait antara satu sama lain. Habis kenapa Allah lepas cerita lepas cerita kaum diminasakan Allah menceritakan tidaklah kami jadikan langit dan bumi. Dan di antara keduanya melainkan dengan sebenar dengan hikmah, dengan kebijaksanaan, dengan fungsinya. Allah nak beritahu. Asas kejadian setiap makhluk atas muka bumi ini ada peranan dia. Bila Allah menyebut perkataan bilhaq dengan sebenar, artinya diciptakan perkara ini suatu yang datang daripada perintah Allah dengan fungsi yang patut tunduk pada perintah Allah. Kalau benda ni, kalau apa-apa dia mula tidak berfungsi, maka Allah binasakan. Sama juga manusia. Manusia ni Allah cipta untuk sembah dia. Beribadat. Waktu mana kamu tak berfungsi untuk menyembah Allah, Allah binasakan kamu. Kita tuan-tuan, duduk kat rumah, kalau ada barang-barang tak berfungsi, tuan-tuan buat apa? Ni ada mentol terbakar tak berfungsi. Takkan nak simpan? Buang. Kalau simpan pun tunggu masa buang. Sebab tong sampah ataupun orang sampah, angkut, angkut sampah yang jenis material macam ni Rehat hak je orang datang misalnya. Ha, tunggu rehat hak kita buat. Ada benda-benda tak berguna basikal, buruk dan sebagainya. Kita cuma tunggu masa untuk buang sebab dia dah tak berfungsi. Kalau tuan-tuan ada duit yang tak berfungsi, kita duit pun kita buang. Sebab apa? Tak ada fungsi. Kalau duit tu berfungsi, kita guna. Maka Allah nak cerita, langit dan bumi dan segala makhluk antara keduanya, Allah jadikan dengan fungsinya. Bila dia tak berfungsi, dia kamu musnah. Dan kamu manusia, fungsinya menyembah aku. Menyembah Allah. Kalau kamu dah tak berfungsi, duduk sembah berhala, yang tak beri apa-apa, menyengutukan Allah, yang tak ada apa jasa pun, kamu angkat sendiri dan ikut nenek, nenek moyang kamu, sudah sampai kami benasihkan kamu. Ia tidak berfungsi. Maka ini tegasan daripada Allah. Wa inna sa'ah la'atiyah. Dan kiamat akan datang. Nak beritahu yang semuanya ini juga akan binasa. Tetapi yang tak berfungsi itu lu binasi dulu. Kemudian semua ciptaan aku ialah ciptaan sementara. Semua Allah cipta ini ciptaan sementara. Semua Allah cipta ciptakan ini ciptaan untuk menguji. Maka Allah akan hilangkan semua dengan berlakunya kiamat. Maka barulah ciptaan yang abadi Allah ciptakan. Sekarang ni semua ciptaan berupa cubaan. Dunia ni cubaan, matahari cubaan, planet-planet cubaan, kita juga cubaan. Nanti Allah ciptakan manusia yang abadi. Yang akan terus kekal dalam syurga. Atau sebaliknya. Allah akan jadikan dunia yang kekal. Yang tidak lagi binasa. Itu akhirat. Akhirat yang tak lagi binasa. Yang tidak lagi ada umur. Yang tidak lagi tua. Kan ia cuma pada makhluk yang Allah cuba. Atau makhluk percubaan. Kitalah. Semua yang ada sekeliling kita. Kan itu Allah sebut. Kulluman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika jalali wal ikram semua akan binasa sebab ini semua ujian maka yang kekal Allah itu Allah yang maha menguji maka dia akan gantikan balik yang abadi maka kita akan ada fungsi ataupun kita akan ada jasa yang abadi ini jasa percubaan kita ujian Allah sebab tu sakit demam kan itu kita membesar daripada kecil jadi besar besar kecil balik daripada kurus jadi gemuk gemuk kurus balik Kemudian kerangka ke tulang. Kerana nanti Allah ciptakan kita dengan ciptaan sempurna sebagaimana kita sebut ketinggian Adam. Dengan fizikal Adam. Itu fizikal manusia yang paling sempurna. Yang Allah ciptakan pada mulanya dan Allah mengembalikannya berikan pada manusia. Dan ciptaan ini yang sesuai untuk masuk syurga yang luas. Yang berupa pelbagai nikmat. Kata Allah, fas safhal jami. Wahai, wahai Muhammad kerana itu Janganlah kamu tertekan dengan penolakan mereka. Yang ni orang-orang yang tolak dakwah kamu. Sebab kaum dahulu lagi teruk. Dan kesulah mereka dibinasakan. Wahai Muhammad, yang perlu kamu lakukan pada mereka. Pedulikan segala provokasi mereka. Pedulikan segala tekanan mereka. Dan bersifatlah pemaaf sentiasa. Sebab dakwah Rasulullah berjalan kejayaannya kerana akhlak itu Allah puji nasrul qalam wa innakal ala kulkin abi Allah Taala tak puji nabi-nabi yang lain bukan makna nabi lain tak ada akhlak tak mereka juga akhlak yang baik tetapi kejayaan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecapi dalam dakwahnya ialah ketinggian akhlak yang luar biasa dan sifat pemaafnya dan doanya supaya umatnya tidak dibinasakan Allah. Pasal doa biar umatnya tak dibinasakan. Nabi-nabi lain bila kemuncak kejahatan, Nabi lain doa biar Allah binasakan mereka. Yang sesuai dengan perangai mereka. Sesudah mereka mengetahui kaum ini tidak akan beriman lagi. Tapi Nabi Muhammad SAW tidak. Nabi terus meminta Allah buka hidayah kepada kaum. Sehingga yang kita nampak mustahil beriman, tiba-tiba beriman. Abu Sufyan. Ini Umayyah. Ini Ikrimah. Ini Hisham bin Harith. Iaitu adik pada Abu Jahat. Hisham bin Harith. Ini semua kepala pengak. Hmm. Kalau kita jadi kepala pengak teruk sangat. 20 tahun lawan Nabi. Bukan sikit-sikit 20 tahun. Eh, mula Nabi jadi Rasul lawan-lawan siang malam pagi petang nak bunuh. Cubaan membunuh. Hina jangan cerita lah. Tapi demikian. Kerana kesabaran Rasulullah. Akhlak Rasulullah SAW. Nabi maafkan penduduk Mekah. Maka kesannya mereka semua beriman pada Allah. Menjadi penyokong yang hebat. Hisham bin Harith. Gugur syahid. Ini adik Abu Jahat, gugur syahid. Bapa saudara pada Ikrimah bin Abi Jahat. Juga gugur syahid. Itu Ikrimah bin Abi Jahat. Dan sejumlah sahabat-sahabat yang dahulu terkenal dengan penentangannya pada Nabi SAW berubah menjadi pejuang-pejuang yang setia. Sebab Nabi ini mengamalkan asaf as hal jenis. Memaafkan yang, yang paling indah itu walaupun disakiti, walaupun diperlakukan macam-macam, Nabi tak berdendam. Nabi memaafkan tanpa mengungkit kembali kejahatan. Ini sifat yang kita katakan kalau manusia macam kita payahlah. Kita mungkin maafkan tapi mengungkit tak habis lagi. Jangan kata jauh-jauh laki-bini je. Tak habis lagi mengungkit. Jangan kata yang jauh-jauh tu. artinya nak tunjukkan bahawa kita mungkin maafkan tapi tak jenil. Kita bukan sahal jenil. Saf real jenil. Kita maafkan tapi tak berlawalah. Ada waktu ngungkit, ngungkit. Ada waktu boleh sebut balik, sebut balik. Walaupun kita kena berusaha supaya kejahatan kalau seorang yang bermusuh dengan kita waktu dia berdamai dan baik, kita lupakan. Tak sebut lagi. Maka ini cara orang yang memang betul-betul nak damai. Tapi nak berdamai, ngungkit, ngungkit tak habis, maka dia perang tak habis. Perlu dimaafkan tanpa ungkitan. Kemudian kata Allah, Inna rabbaka sesungguhnya Tuhanmu, ya wahai Muhammad. Huwal khalaq. Ialah pencipta yang sebenar. Yang menciptakan segalanya, yang menentukan segalanya. Al-alim. Yang mengetahui keadaanmu, wahai Muhammad. Bagaimana bebanan dakwahmu dan keadaan mereka yang menentang kamu. Keadaan mereka yang menolak dakwah kamu. Maka ini semua urusan pada Allah. Maka serah kepada Allah. Bila Allah nak musnah, bila Allah nak buat tindakan pada mereka, serah pada Allah, kerja kamu sekarang berdakwah dan terus memaafkan mereka. Allah bawa cerita kebinasaan untuk hiburan pada Nabi SAW. Dan dalam masa yang sama Allah beri semangat pada Rasulullah. Supaya terus berdakwah dan terus bersifat pemaaf. Dan jangan bimbang bagaimana kesudahan mereka. Serah pada Allah. Tetapi Allah menjanjikan kemenangan untuk Sebagaimana Allah ceritakan kemenangan Rasul-Rasul terdahulu. Allah menjamin bahawa segala kuat manapun kekufuran dia akan berakhir. Sehebat manapun kekufuran dia akan berakhir. Selemah mana pun iman, dia akan meningkat naik. Kerana sifat iman itu naik. Manakala sifat kufur itu menurun ke bawah. Maka ini sunatullah yang Allah janjikan sepanjang zaman. Wallahu Wallahualaikum